Yang Menteri pasal kilang tadi. Yang Menteri. Begitu juga pasal kilang tadi ya. Sebelum pindah ke tempat lain. Ini ada percanggahan sedikit ya. Ketua Pengarah Kesihatan bulan lalu sebut sektor kilang rekod 95,156 kes, 639 kluster. Kemudian yang terakhir, setelah Menteri Besar Selangor menyebut 80% of clusters in Selangor are from factories, maka Dato' Tan Sri Nur Hisham beri penjelasan 91% kes kluster di Selangor di tempat kerja dan 80% di kilang, kluster kilang ya, dan 11% dari sektor pembinaan. Jadi oleh demikian, apa yang disebut oleh Tan Sri Nur Hisham itu memang benar ya, bahawa 80% daripada kes besar di Selangor ini adalah dari kilang, 11% daripada sektor pembinaan. Ini yang saya bangkitkan. Maknanya dalam meluluskan, janganlah pakai lulus tak ikut peraturan dan ada runding-runding. Dipastikan SOP dipatuhi supaya jangan jejaskan nyawa orang dan kehidupan mereka. Itu yang jadi saya gunakan hanya kenyataan Ketua Pengarah Kesihatan. Okey. Terima kasih Yang Berhormat Pak Dixon. Saya jawab Yang Berhormat Langkawi. Saya nak jelaskan saja. Saya nak jelaskan di sini. Karena Menteri Miti nampak emo tadi. Yang Berhormat PD. Yang saya sebut Menteri Kewangan dengar betul-betul ya. Saya tak bagi fakta lain selain daripada yang Ketua Pengarah Kesihatan berikan. Okey, terima kasih. Janganlah panik tak tahu arah. Ada buat salah besar tu yang jadi panik macam tu. Okey. Yang Berhormat Pak Dixon, mungkin saya gombak betul. Pembangkang tak betul. Sedikit pencerahan yang lebih kritikal. Menteri duduk sebelah kanan TPM. Yang lebih kritikal ialah kes sporadik dalam komuniti. Kita tak boleh nafikan itu. Sebenarnya menyumbang kepada 70%.